Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita sambung pembelajaran kita hari ini dengan 2.4 iaitu isotop dan penggunaannya. Pertama sekali, cikgu nak perkenalkan dulu apakah maksud isotop. Sebelum ni, cikgu dah ingatkan awak, awak kena ingat untuk definisi nombor proton, nombor nukleon dan ini yang ketiga ialah definisi isotop. Untuk definisi, wajib tulis ayat penuh. Isotop adalah antara favorite lah definisi yang selalu keluar. So, apakah isotop? Actually, isotop ni adalah atom unsur yang sama. Atom unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron berbeza. Dalam gambar ni, cuba awak perhatikan. Dia ada hidrogen 1. Yang ni hidrogen 2. Yang ni hidrogen 3. Okay? Yang ni pun dah menunjukkan yang isotop ni adalah atom unsur yang sama. Hidrogen, semuanya hidrogen. Hidrogen 1, hidrogen 2 dan hidrogen 3. Kalau tiba-tiba je ada karbon, so karbon tu bukan isotop bagi hidrogen 1 atau hidrogen 2 atau hidrogen 3. Jadi definisi awak mesti lengkap, mesti ada perkataan atom unsur yang sama. Okay, yang mempunyai bilangan proton yang sama. Bilangan proton yang mesti sama. Perhatikan ketiga-tiga gambar ni, bilangan proton semuanya 1. Kan? Dalam hidrogen 1 ada 1 proton. Dalam hidrogen 2 ada 2 ada 1 proton, dalam hidrogen 3 pun ada 1 saja proton. Tetapi bilangan neutron berbeza. Untuk hidrogen 1 tiada neutron. Hidrogen 2 ada 1 neutron, untuk hidrogen 3 ada 2 neutron. Jadi ketiga-tiga hidrogen ini, atom hidrogen ini dipanggil sebagai isotop. Isotop ialah atom-atom bagi unsur yang sama dan mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza. Awak kena take note satu di sini. Definisi, okay, awak bila awak guna bilangan proton, pasangan dia mestilah bilangan neutron. Bilangan dengan bilangan. Jangan tersilap guna nombor proton sebab yang tu dah jadi lain. Actually, isotop ni ada dua definisi. Ini dia bagi satu je. Kalau awak tahu definisi isotop yang kedua ialah atom yang sama yang mempunyai nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon yang berbeza. Itu definisi yang kedua. Aku boleh pilih salah satu yang mana yang awak nak hafal. Tapi cikgu bagi tips ya, kalau awak guna bilangan proton, pasangan dia mesti bilangan neutron. Bilangan dengan bilangan. Kalau awak nak guna nombor, so kat atas ni ialah nombor proton. Misalnya, klorin mempunyai dua isotop, klorin 35 dan klorin 37. Jadual 2.4 menunjukkan bilangan zarah subatom bagi isotop klorin. Okey, kita tengok klorin 35. Perwakilan piawai bagi atom klorin 35. Okey, 35 yang ditulis di belakang nama kan? Klorin 35, klorin 37. Okey, 35 ni merujuk kepada jisim dia. Klorin 37. So 37 tu merujuk kepada jisimnya. Cara tulis perwakilan piawai macam kita dah belajar tadi, Cl adalah simbol unsur, kemudian yang atas ni ialah nombor nukleon, yang bawah ni adalah nombor proton. Kenapa sama nombor nukleon dengan jisim? Cuba awak perhatikan dalam jadual berkala, dalam teks awak untuk surat 275, nombor nukleon juga adalah JAR, jisim atom relative. Bilangan proton. Perhatikan untuk klorin 35 dan klorin 37, bilangan proton adalah sama, 17. Kan? Sebab itulah definisi isotop ialah atom unsur yang sama yang mempunyai bilangan proton yang sama. Tetapi bilangan neutron yang berbeza. Si neutron untuk klorin 35 ialah 18. Neutron bagi klorin 37 adalah 20. So bilangan neutron yang berbeza tapi bilangan proton yang sama menunjukkan klorin 35 dan klorin 37 adalah isotop.
jisim atom relatif. Cikgu akan gunakan singkatan dia JAR, jisim atom relatif, bagi isotop. Kebanyakan unsur wujud secara semula jadi dalam dua atau lebih isotop. Jisim atom relatif unsur tersebut bergantung kepada kelimpahan semula jadi isotop dalam sesuatu sampel. Kelimpahan semula jadi ini ialah berapa banyak berapa peratus suatu unsur tu, isotop tu dalam satu sampel. Kelimpahan semula jadi ialah peratusan isotop yang wujud dalam suatu sampel semula jadi unsur. Formulanya jisim atom relatif sama dengan jumlah, ini yang hasil darab lah, antara peratus kelimpahan semula jadi bagi isotop darab dengan jisim isotop tersebut dan dibahagikan dengan 100. Contoh 3, klorin terdiri daripada dua isotop, isotop 35, klorin 35 dan klorin 37. Kita refer kepada nombor nukleon dia, okay, sama juga dengan jisim atom relatif. Kelimpahan semula jadi klorin 35 ialah 75% dan klorin 37 ialah 25%. Hitungkan jisim atom relatif klorin. Jadi dalam kes ni awak kena tambahkan hasil darab bagi isotop klorin 35 dan isotop klorin 37. Okay, yang ni untuk isotop klorin 35 dulu, berapa peratus isotop dia? Untuk klorin 35 ada 75%. Jadi 75 darab dengan 35. 35 ni adalah jisim bagi klorin 35. Right? 75 darab 35. Okay. Kemudian tambah dengan kelimpahan semula jadi isotop klorin 37. Klorin 37 ada, ini klorin 37, dia ada berapa persen? 25%. So 25 darab dengan jisim bagi klorin 37 ialah 37 lah. So 25 darab dengan 37. So awak darab dulu dalam kurungan tu, lepas tu awak tambah bahagi dengan 100. Kita dapat jisim atom klorin adalah 35.5. Okay. Awak boleh tengok dalam jadual berkala awak, jisim atom relatif klorin adalah 35.5. Okay, kita dah belajar macam mana cara nak kira. Jadi awak akan dibezakan pula dengan contoh-contoh isotop dan kegunaannya. Kemajuan dalam bidang sains, khususnya kimia, telah memaksimumkan penggunaan isotop dalam pelbagai bidang. Isotop digunakan untuk kelestarian hidup. Penggunaan isotop mendatangkan kesan positif dan juga kesan negatif terhadap alam sekitar dan masyarakat. Berikut adalah kegunaan isotop dalam pelbagai bidang. Okay. Awak kena ingatlah beberapa antara yang famous ini, nanti cikgu akan remind semula. Okay, bidang perubatan, isotop yang popular adalah kobalt 60. Kobalt 60, Co60. Digunakan dalam radioterapi untuk membunuh sel kanser tanpa melakukan pembedahan dan untuk mensterilkan alat perubatan. Yang kedua adalah iodin 131. Digunakan dalam rawatan penyakit tiroid seperti hyperthyroidism dan juga kanser tiroid. Dalam bidang pertanian, isotop fosforus 32 digunakan untuk mengkaji metabolisme tumbuhan. Yang ini kurang popular. Okay, yang ini agak popular, yang ini pun popular. Yang ketiga dalam bidang perubatan, isotop uranium 235. Sorry, dalam bidang nuklear, okay, isotop uranium 235 digunakan dalam penjana kuasa nuklear untuk menjana kuasa elektrik. Cikgu pernah sebut tentang uranium 235 ni semasa kita belajar sains tingkatan 3 tahun lepas. Dalam bidang yang keempat iaitu arkeologi, isotop carbon 14 digunakan untuk menganggarkan umur bahan artifak ataupun fosil. Bila kita guna bahan-bahan artifak ataupun fosil, kita gunakan carbon 14 untuk anggarkan berapa umur bahan tersebut, bahan-bahan sejarah tersebut. Yang kedua ialah plumbum 210 digunakan untuk menetapkan umur lapisan pasir dan tanah sehingga 80 tahun. Yang ni agak kurang famous lah, tapi cikgu tak pasti kalau dalam KSSM sebelum ni dia akan jadi agak popular. Dalam bidang industri, KIS
isotop hidrogen 3 digunakan sebagai pengesan untuk mengkaji kumbahan dan bahan buangan cecair. Dan yang keenam dalam bidang kejuruteraan, natrium 24 digunakan untuk mengesan kebocoran paip bawah tanah. Yang cikgu tandakan tik tu ialah isotop yang kerap kali keluar. Okey, jadi dalam topik isotop, okey, apa dia yang penting? Yang pertama ialah definisi isotop. Yang kedua, pengiraan kan, pengiraan jisim atom relatif. Yang ketiga adalah kegunaan isotop dalam pelbagai bidang. Itu saja pembelajaran untuk hari ini. Terima kasih.